kami. Punta kami mag-breakfast kami. Ngayon Saturday. So, tara. Macam lumpia kan? Kayak apa tuh? Yang aku buat. Araiku. Aku kasih basok betul lada. Aku masih banyak cerita. Di belakang lada. Aku bingung. Sama kita makanan. Fish. Try nga natin. Hindi siya masarap siya. Iwan ko ba? Apa ini sa iwan? Pwede na. Kain muna kami ulit. Bye. Bye! Ayan, ubos na. Lalo na tera. Inuubos niya lahat.